kita seram berada di kawasan termasuk Bombong Sungai Lembing, menikmati nilai-nilai warisan sejarah daripada zaman dahulu. Ni daripada permukaan dia sampai habis ni sepanjang 600 meter. Tapi kita naik drain ni hanya 80 meter. Dalam tu nak ambil gambar, nak ambil video, tak perlu dibenarkan. Tapi jangan seropok, jangan makan dalam tu. Okay. Air tak apa. Lepas tu kawasan dalam tu ada yang tempat gelap-gelap sikit. Pakai topi ni, okay, safety sikit. Agak hati-hati lah sikit. Ada kawasan yang rendah, ada kawasan yang tinggi. Dia ada letak lah, dia punya apa ni, tali-tali sikit. Lepas tu ada 3 orang saya ikut, dia akan bagi menangan sikit lah. Jadi selamat berkunjung lah ke Lombong Sungai Lembing. WWJD, when your brother's in need, don't pass up a chance to do a good deed. The Lord's been good to you and me, so just remember these words. WWJD. WWJD.
to do a good deed. The Lord's been good to you and me. So just remember these words, WWJD. And just remember these words, WWJD.